So kita kena lukis ayam. Ibu ayam dengan anak dia. Okay, mula kita just buat bulat. Satu bulat besar. Mak dia besar. Lepas tu masukkan kepala dia. Katakan sini memuncung dia. Kecil je, jangan besar sangat. Bukan itik. Lepas tu masukkan mata dia. Ikut parang ni. Didididididid. Sini mata dia. Lepas tu dia punya parang dia. Apa? Jambul. Jambul dia dengan bawah sikit. Pipi dia. Luar. Lepas tu leher dia ada. Warna coklat. Yang ni warna dark coklat. Lepas tu kepak dia sebelah sini. Ni kecil je, sini besar. Lepas tu ni badan. Lepas tu ekor dia ternaik. Dia bukan panjang. Bukan ayam jantan. Lepas tu macam tu je. Lepas tu kaki dia just sikit saja. Satu, dua, tiga. Cukup. Yang satu kita tak nampak. Kalau ada rumput ke, daun ke, kalau susah sangat nak buat, just rumput. Okay, anak dia pula buat bulat pun sama. Kepala, badan. Lepas tu masukkan kepala dia kecil saja, jangan besar sangat. Lepas tu saiz mata tu dekat paruh tu, tengah-tengah tu bulat. Kecil saja. Lepas tu badan dia, leher dia, masuk kepak sebelah, kepak sikit, sana nampak sikit, ekor dia kontak je je. Lepas tu kaki dia, sikit je, dia dalam ni, tak nampak. Katakan pergi sekor ke, pun sama juga. Pak kanan kiri, yang satu tu besar, yang satu tu belakang. Ekor sikit, leher dia besar sikit. Tu kecil je. Ada bulat ke, mak dia bulat ke, tu pulang. Sama juga macam ni. Kepak kanan kiri. Ekor sikit, dah. Cukup. Ni ada rumput-rumput ke? Boleh. Ini nanti tanah je. Dekat sini nak buah pokok denek, just macam gini je ke. Cabang daun, lepas tu daun. Buang boleh, ataupun batang pokok sikit. Sini rumput. Atau just pokok daun bulat-bulat macam ni pun boleh. Ni rumput. Daun jenis bulat pun boleh. Ataupun just ni katakan drawing kan. Masukkan untuk macam gini pun boleh. Atau rumput jenis sini je pun boleh. Tapi kena yang gelap lah, sebab ayam ni warna apa? Warna cerah ke? Warna gelap ke? Kena, bahkan kena kontra. Okay. Tak nampak? Ni bentuk ayam. Okay, nampak? Ni okey, nanti dia gitu-gitu pun boleh. Ni masa warna baru terang kan. Okey.